看麦当劳，哇哦！娱乐室。Tunggu angkat pi bos, saya buat lah. Tunggu angkat pi. Ah, gelai nanti saya biar angkat gelai. Wai bao yang mana? Wai bao, kip bao. Kip bao ah. Ayah nol. Ayah. Cut mian tu saya nol, yang cut mian nol. Lui si yang mi. Kalau boleh lagi. Oh. Yang dalam. Oh. Okay, ayo cekai dia. Dekat dia angkat. Ah, Milo, Milo, ah, Milo, goreng ah. Milo goreng. Nah, jangan Milo ah. Ah, Milo. Milo kipau lu eh. Milo goreng cepau. Milo cepau ah. Ah. Eh, tiram nuyo. Apalai? Ain nuyo. Ain nuyo. Milo dia. Ah. Ani ke ar rolli. Sini koro ah. Eh, goreng ah de. Milo nuya. Ah, Milo nuya. Wow. Berapa tempat tu? Berapa peringkat lewat tu? Berapa harta tu? Okay, go. Good day. Keep quiet. Okay. Wow. My drilling will come on. I need to go. Well, I got it. Okay, go ahead. Next time. Copy. Milo, fresh milk. 全部去基洛斯，今天基洛斯开幕啊，很多人去基洛斯。我呢？来个包。老包。老包。老包。老包。辣椒。辣椒。Bilang ni jangan lima ni. Tahu tak? Tahu tak? Lama cai lima. Macam apa? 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 Thank you.
사항에 깨우는 사항에 看牛奶很多，很好呀，牛奶。来，回来来，你放在这不是？这等几点？不要几点没？啊，别个十点，啊，别个十点。几点没？啊，七点没？七点没？七点没？不要十点啊？啊，别个十点。哦，他打几杯啊？啊，认定啊呀。那边是。来喝牛奶。老字号了，这个牛奶哦，卖很久哦。哦。啊，不应该是卖很久。啊，他会讲华语，又会讲福建话。